Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali wa ashabi ajma'in. Rabbi syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wal hudata min lisanina yafqahu qawlana. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amilan salihan wa qala innani minal muslimin. Sadaqallahu azim. Allahumma tahassunna bi zil izzati wa jabarut wa tasamna bi rabbil malakut wa tawakkal hadhi la yamut. Allahumma asrif anna hadha waba wa kina sharra da wa najina min atani wa ta'un wal bala bi lutfika ya latifu ya khabir innaka ala kulli shay'in qadir. Bismillahilladhi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abika wa rasulika nabiyyal ummi wa ala ali wa sahbi wa barik wa sallam. Amma ba'du. Alhamdulillah. Pertamanya kita merafakkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan keizinan limpah dan kurnianya dapat kita bertemu pada petang atau malam yang penuh barakah ini. Dan bagi memberkati kuliah kita, sama-samalah kita buka dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 يا رب العالمين. Dan seterusnya pada seluruh ahli jawatan kuasa surau, hadirin dan hadirat, kekanda yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Apa khabar semua? Sehat? Alhamdulillah. Mudah-mudahan dalam keadaan kesihatan yang baik, molek dan sentiasa di bawah lindungan Allah Ta'ala insyaAllah. Jadi tuan-tuan yang rahmati oleh Allah Ta'ala, hari ini kita dah berada pada minggu terakhir bulan Syakban tuan-tuan. Dan insyaAllah kita akan ketemu bulan Ramadan. Ya, kalau ikut harinya, ikut hisabnya, kita tinggal seminggu lagi. 6 hari lagi kita berpuasa tuan-tuan yang rahmati. Okay? Dalam keadaan kita berpuasa ini, tuan-tuan, kita sedia maklum, tahun ni kita dibenarkan bertarawih berjemaah. Tapi ada SOP yang telah ditetapkan, tuan-tuan. Ya, akur ialah, ya. Jangan banyak tanya lah. Ya, ramai orang kita ni banyak tanya, Ustaz, ni tak boleh, ni tak boleh, ni tak boleh. Tak payah ada benda-benda kepala tu. Sebab kita tempoh pandemik ni, maka akur ialah dengan SOP yang telah ditetapkan, tuan-tuan. Ya, macam ada orang tanya, Ustaz, tak dapat nak buat kuliah Ramadan. Kan? Ha. Eh, apa guna ilmu yang kita dapat setahun kan secara online? Ha, boleh buat kuliah Ramadan bulan apa? Lopeh Asar, tuan-tuan. Kan? Buat kuliah Ramadan Lopeh Asar buat secara online. Boleh ya, weh. Tak ada halangan dia tu, tuan-tuan. Ya, macam saya Lopeh ni ha, rakaman 5 episod. Muntah, tuan-tuan. Tak tahu apa nak cerita. Nasib baik dia slot pendek-pendek, ya kan? Ya, ha, jadi bertawakal lah gang. Kejap lagi lah lepas kuliah sini saya terus shoot ke sana tuan-tuan yang dirahmati. Ya, wallahu a'lam. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, bila kita tinggal lagi beberapa hari ni, perkara pertama yang kita kena checklist, kena semak, iaitu kita dah selesai ke belum qada puasa kita yang tahun lepas. Yang tahun lepas tak selesai lagi qada ataupun tahun-tahun sebelum tu. Tahun lepas Ustaz, alhamdulillah cukup. Kenapa? Sebab COVID, puasa penuh ke rumah. Ya, tak kerja kan, work from home. Jadi saya punya puasa cukup kan. Ha. Tapi tahun sebelum tu, wallahu alam. Ha, calculation berapa hari puasa yang tak diqadakan. So selesaikan tuan-tuan. Ya, ha, jangan terkojar. Ramai orang dia nak puasa sunat Syakban kan. Tapi separuh masa kedua dia pergi buat puasa sunat dia tu. Waktu itu adalah tidak dibenarkan tuan-tuan. Okey. Tapi kalau buat qada, tengok tuan-tuan. Kemudian semak fidyah kita. Selesai ke tak selesai? Kan? Ha, kadang-kadang puasa kita dah ganti tapi fidyah kita tak selesai. Ya, kerana apa? Kerana puasa itu tidak qada pada tahun yang berikutnya. Ha, puasa diqada kan
pada tahun yang berikut-berikut, tuan-tuan. Ha, kenapa ustaz kata tahun berikutnya? Sebab kita tahulah Ramadan, Syawal, Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram dah masuk tahun lain kan, sampai kepada Ramadan akan datang. Okey, ha, kita pula ganti puasa tu, Ramadan balik atau kemudian tu baru tu. Ha, kira fidyah tu tuan-tuan. Okey. So semak di masing-masing. Ha, kalau ikutkan 1/4 zakat fitrah. Okey, kalau RM6.5 bagi 1 pompek singgit berapa tu? Ha, payah nak kira tuan-tuan. Okey, singgit 60 sen, singgit 70 sen lah tuan-tuan. Ha, tapi janganlah kira cukup-cukup yo. Montang-montang dia puasa tak ganti ya, sehari yo. Dia bagi fidyah singgit 7 sen ya tuan-tuan. Eh, osah kau dokut yang mek tu. Ya, tolonglah lebih-lebih sikit, RM10 tu kan. Ya, manalah tahu ada benda-benda yang tercicir. Tu semak tuan-tuan ni rahmati. Okey? Ha, sebab apa? Ramai orang dia buat checklist. Checklist apa dia? Langsi tukar kotak. Ya, lepas tu baju raya tukar kotak. Benda tu tak betul dan tak clear tuan-tuan. Ya, ha, itu bukan checklist utama sebelum menerima Ramadan. Ha, pergi semak. Kemudian checklist yang seterusnya, tengok Quran. Kat rumah tu Quran ada tak? Ya, kalau berabuk-gabuk Quran tu, sapu abuk tu. Ha, kenapa berabuk kan? Eh? Dah lama tak baca Quran, kan? Last baca Quran 2 tahun dulu. Ha, tu masalah tu. Kan? Ha, semak Quran tu. Tengok berabuk ke tak berabuk, kan? Eh? Lepas tu kalau tak kalau elok lagi pakai. Kalau rasa macam tak elok, ha, rasa nak pergi bakar ke, ha, tu pergilah ke pusat dakwah Islamiah Negeri Sembilan tu, tuan-tuan. Okey? So, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, kenapa saya sebutkan dua perkara ini? Sebab inilah yang akan diistiqomahkan pada bulan Ramadan akan datang. Ya, istiqomahkan pada bulan Ramadan. Iaitu apa dia? Puasa kita terjaga dan juga Quran kita dibaca, tuan-tuan. Ya? Kalau tak boleh baca, kita sama-sama lah hafal Quran, tuan-tuan. InsyaAllah. Eh? Sikit demi sedikit, tuan-tuan. Okay? So, seterusnya, tuan-tuan, dalam bulan Ramadan, kita sedia maklum. Sebab tadi Abang Zul dia beritahu, ustaz sebenarnya nak suruh cerita tentang Ramadan. Ini pun direct je tuan-tuan. Ya, ha, terus je lah cerita pasal Ramadan kan. Ya, InsyaAllah. Yang paling kita nak kena checklist dan kita nak kena semak tuan-tuan, balighna Ramadan. Ha, ya Allah, sampaikan, tibakan kita ni pada bulan Ramadan tuan-tuan. Doa pada Allah. Sebab ramai kalangan kita, Ramadan tak sampai. Eh, Ramadan tak sampai tuan-tuan. Kenapa tak sampai? Allah tarikkan nyawa. Eh, doakanlah. Kau sedih ke tak? Kalau pula Ramadan dah tak sampai, lepas tu pula anak dah lama tak jumpa, tak boleh rentas negeri kan? Ha, lepas tu meninggal pula. Oh, lagilah sedih tuan-tuan kan. Ya, so doa pada Allah, balighna Ramadan, balighna Ramadan. Doa yang terbaik. Ha, dengar ura-ura raya boleh rentas negeri. Ha, wallahu alam kan. Ha, ya, saya harap janganlah raya sebelum raya dapat pergi sogo tuan-tuan. Ya, kan. Itulah dia punya keadaan tuan-tuan kan. Ustaz ni kan saja yo sikit-sikit dia sogo, sikit-sikit dia sogo tuan-tuan kan. Ha, okey. Sebab apa? Itulah lumrah rakyat Malaysia tuan-tuan. Ya, lumrah rakyat Malaysia mesti fikir, ha, nak gayo shopping lah semua macam-macam tuan-tuan. Okay? Tetapi tuan-tuan yang rahmati oleh Allah Ta'ala, bila kita fikir nak boleh rentas negeri, saya tengok tu lah kerajaan negeri pun, menteri besar kita pun banyak kali pesan, baru berapa persen je yang daftar kan untuk vaksin tuan-tuan. So isi vaksin tu, jangan tak isi tuan-tuan. Kata je yes, jangan pening-pening kepala kan. Kata yes, vaksinlah aku. Aku sedia divaksinkan. Ha, kena buat tu tuan-tuan. Ini macam-macam komen dengan vaksin ni betul ke tak betul tuan-tuan. Ya, wallahu a'lam tuan-tuan. Tapi betul lah juga. Bila dah kena vaksin tu, dia punya sengal-sengal tu pun lain macam juga tuan-tuan. Ya, wallahu a'lam tuan-tuan. Okay? So, doakanlah yang terbaik tuan-tuan. Ya, sehat ya kan. Ha, tapi kalau dah divaksin, kita relax lah sikit. Ya, tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala. Maka hari ini kita dah berada pada dekat ujung Syaban dan minggu depan kita akan pada awal Ramadan. Ya. Dan keadaan nak mengenal Ramadan itu dua perkara yang akan dinilai. Satunya hisab, satunya ru'yah. Okey, hisab ni kiraan, kiraan matematiknya, kiraan apa? Dia punya
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, kiraan falaknya ya, tentang penetapan hari baru pada bulan berikut. Okay, kalau kita tengok kalender, itulah dipanggil sebagai hisab. Kalau hisabnya, maka kita ni puasa pada hari Selasa. Okay, dan kita ni mantai. Negeri Sembilan ada mantai, memantai tuan-tuan. Memantai apa benda kan? Ustaz, salah tak mantai? Tak salah dah. Yang salah yang menteneng tuan-tuan. Kita mantai ni persiapan. Antara yang saya tahu budayanya masak bagi jiran tetangga, bagi kawan keluarga tuan-tuan. Dan bila masak tu pula bukanlah bersifat berlebih-lebihan. Okey. Kewajarannya tuan-tuan. Ni kita masak, berero kita masak, semua yang kita masak tuan-tuan. Okey. Tetapi tuan-tuan yang rahmati oleh Allah, maka hari yang kita mantai tu adalah hari 29. Bukan hari 28, hari 29 mantai tuan-tuan. Ya, maka hari mantai itulah hari tengok anak bulan. So kita dah sepakat dekat Malaysia dah ada tempat-tempat tertentu yang disarankan, yang diisytihar tempat tengok anak bulan tuan-tuan ya. Setakat ini Doket Seremban Selatan tak diisytiharkan tuan-tuan. Jangan tuan-tuan pula malam pada Isnin malam tu pada pukul 7 malam tuan-tuan pergi tengok anak bulan kat sini kan. Tuan-tuan berkata, "Wi, ada anak bulan kan." Ya, wallahu a'lam ya. Terdiri tuan-tuan. Padahal yang tuan-tuan tengok tu kabur daripada kamera tu. Kan, dia ada bentuk salib padahal bukan anak bulan tuan-tuan. Ya, sebab anak bulan ni dia ada dia punya penglihatan kesesuaian dia tuan-tuan ya, secara zoomnya. Okey, cerita balik hisab. So hisabnya kiraan falak. Maka hisab kita hari Selasa. Kalau ru'yahnya kena tengok anak bulan. Ikrar ataupun pengakuan orang yang menyaksikan anak bulan. Perkara pertama, orang yang nampak anak bulan dia kena sebut Allahu Akbar. Okay. Tapi kalau ikut kiraan-kiraannya seolah-olah induce tuan-tuan. Ya, maknanya anak bulan beranak awal. Ya, pada hari Senin ni tuan-tuan ya, dijangka. Kerana apa? Lebih daripada 8 jam ya. Antara pukul 7 ke 8 pagi dah bersalin tuan-tuan. Ya, ayat paling mudah lah kita nak faham kan. Nanti kan bila dah rekod, ustaz ni parah betul, anak bulan pun bersalin kan. Ni nak mudah faham tuan-tuan. So kalau contoh ada 8 lebih, 9 lebih, kira lah sampai pukul 7, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So lebih 8 jam. Maka itulah diguna pakai dalam bab ru'yah. Okay. Dan ru'yah ni maknanya nampak juga anak bulan yang sabit ni macam mana tuan-tuan. Ya, pengalaman saya yang saya belajar masa dululah, tengok anak bulan Zulhijjah nampak tuan-tuan. Ya, tapi anak bulan Ramadan saya tak pernah nampak tuan-tuan. Sebab apa? Tak rajin pui kan. Wallahu a'lam. Anak bulan Syawal pun saya tak nampak. Sebab apa? Selalu bila waktu saya pui ya, maka anak bulan takkan jumpa pada malam tersebut. Dia jumpa pada malam besok itu tuan-tuan. Ya. Okey, wallahu a'lam. Tapi insya-Allah kalau orang ahli falak bila dia tengok anak bulan pada Isnin ni dia akan jumpalah. Tengoklah kat Malaysia ni kat mana dia punya kawasan yang bersesuaian. Tapi sekarang ni alhamdulillah tuan-tuan, insya-Allah ada kesepakatan semua tuan-tuan ya. Saya pun berasa bersyukur bila tadi diumumkan bahawa kerajaan Malaysia dengan kerajaan Brunei bersatu untuk membentangkan isu Myanmar tuan-tuan. Ini kita kena bangkitlah dalam persidangan ASEAN tuan-tuan. Benda yang paling utama, benda yang paling penting tuan-tuan. Ya, nak jaga umat Islam, bukan sekadar jaga umat Islam tapi kita nak menjaga hak asasi manusia lah. Ya, tak kira lah kau Islam ke tak Islam, tetapi kita tahulah dia punya keselamatan masing-masing tuan-tuan. Itu adalah keadaan yang positif tuan-tuan. InsyaAllah doakanlah yang terbaik tuan-tuan ya. Bila saya tengok tadi pun menteri luar kita pun buat perbincangan juga dengan presiden China tuan-tuan ya, sebabkan China pun berdekatan dengan Myanmar tuan-tuan. Kita doalah yang terbaik insyaAllah. Okay, seterusnya bila tentang bab Ramadan, kita dah tahu puasa ni. Ingat kita sedia maklum dari Allah daripada surah Al-Baqarah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Mulai sekarang bersedia, prepare untuk bulan
Ramadan tuan-tuan ya. Tapi orang kita alhamdulillah nak menghadapi Ramadan dia mesti dia buat gotong royong. Gotong royong surau lah, gotong royong masjid lah kan. Subhanallah, sini dah buat gotong royong dah. Ha, hari had ni. Ha, insya-Allah buatlah gotong royong baik-baik tuan-tuan. Dia sebab dia kalau buat gotong royong untuk Ramadan ni dia ada dua keadaan. Satu keadaan memang tompet tu gajin gotong royong. Satu keadaan memang malas gotong royong. Ya, mano tem-tem bulan tertentu dia gotong royong. Yang lain-lain dia tak gotong royong tuan-tuan. Okey, insya-Allah ya buatlah kan yang terbaik. Persiapan untuk kita menghadapi Ramadan tuan-tuan. Okey. Nah, seterusnya bila kita tahu bahawa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, puasa yang seperti mana sebelum ni orang berpuasa. Ya, sebelum zaman baginda sallallahu alaihi wasallam berpuasa. Dan untuk apa? La'allakum tattaqun, untuk bertakwa. Dan ingat pada ayat yang kedua, zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin, iaitu dalam bab surah Al-Baqarah ayat 2 cerita tentang kitab. Kitab itu adalah Al-Quran. Al-Quran dan juga puasa sama nak kerja dapat takwa tuan-tuan. Ramai kalangan kita tak dapat buat diri kita dalam bertakwa pada Allah, pada Allah pada bulan Ramadan. Kerana apa? Ramai berpuasa tapi ramai tinggal solat tuan-tuan. Ha, ini yang tak elok. Tapi bila keluar ayat statement macam ni, kalau macam tu ustaz, mandangkan saya tinggal solat, maka saya tinggallah puasa. Ha, tu masalah itu. Kan, dia dah tinggal solat, dia pun tinggal puasa. Tak ada manfaat kepada dia lah seolah-olahnya. Tetapi tak boleh. Kena tunaikan tuan-tuan. Okay? So dalam bab kita nak berpuasa, kena tahu antara-antara rukun berpuasa. Kena tahu perkara yang membatalkan puasa. Kena tahu perkara yang berlaku pada bulan Ramadan. Sedia maklum, Ramadan, Ramimdar Alif Nun, batu kikir yang panih. Ya, cuaca panih kalau bulan puasa ni. Kalau negara-negara Arab tuan-tuan, sebab tu dia panggil Ramadan. Panas-pasir panih tuan-tuan. Tapi kita ni dekat Malaysia, alhamdulillah, sejuk ya kan. Bila panih dia sejuk, bila panih dia sejuk tuan-tuan. Kalau ikut khatulistiwa dijangka Malaysia Negeri Sembilan panih sampai hujung April. Tapi setakat ni kita tengok sejuk ya kan. Kerana apa? InsyaAllah berkat keimanan dan ketakwaan rakyat Malaysia tuan-tuan. Ya, Allah bagi rahmat dan berkat kepada kita, sejuk ya kan. Ha, itu pun malas nak puasa, ha, parahlah tuan-tuan. Okay? So bila yang buat puasa ni, ramai orang terkeliru. Ustaz, boleh tak niat puasa sebulan? Okay? Basicnya, niat puasa sebulan adalah pada mazhab selain Imam Syafi'i. Faham? Jelas eh? Dalam mazhab Syafi'i, perlu diulang-ulangkan niat puasa tersebut. Justeru, sebab itu selepas solat witir, kita digalakkan baca niat puasa. Biasa imam akan buat macam tu lah kan. Dia habis baca doa dia tu. Doa itu sawma gadin an ada ifadu syahri ramadhan hazi sanati lillahi ta'ala. Ada jemaah tanya, tak ada pun imam saya. Memang lah, abang imam sebenarnya 13 rakaat, abang sebenarnya 8 rakaat. Memang tak dengar. Kan? Ha, dia kata imam tak baca lah sebab apa? Tak tunggu sampai 3 boleh. Dia habis 8 dia balik tuan-tuan. Okay? Ha, tu kena tahu satu perkara. Okay? So niat kita, ustaz boleh tak niat sebulan tu? Boleh oh, kalau ikut pada pandangan mazhab lain. Tapi kalau ikut mazhab Syafi'i kita ni, kenalah tiap-tiap hari. Susah ke niat tiap-tiap hari? Tak susah kan? Semayang pun kita boleh niat-niat sentiasa 5 waktu tuan-tuan. Sampai berulang-ulang lah, usalli kan? Ha, semayang dah usalli. Takkan niat puasa tak boleh, tapi tak pernah dengar lagi noriftah tak pernah lagi kan, noriftah sama maghrib tak pernah dengar lagi tuan-tuan. Ya, sekali ada niat tuan-tuan. Okey, ha, so dalam buat puasa tu niat tu jago tuan-tuan. Okey, ha, so kena tahu juga, ambil cari kalender yang tulis cerita waktu imsaknya. Ya, ha, orang marah kadang-kadang, ustaz apa benda lah nak imsak ni. Kan, imsak ni bukan sunnah Nabi lah tuan-tuan. Ini bukan cerita sunnah ke tak sunnah. Tapi ini adalah cerita berhati-hati tuan-tuan. Dan basically, Nabi SAW pada waktu sahur, sebelum azan subuh, Nabi membaca ayat Al-Quran. Ha, baca Quran. So, dalam budaya kita, letakkan imsak tu 10 minit sebelum azan subuh. Supaya untuk kita baca Quran.
Masalah kat kita, selagi mana tak azan subuh, kita nak makan. Kan beza tu tuan-tuan. Sebab itulah orang alim dulu letak imsak eh. Kenapa letak imsak eh? Supaya kita prepare lah. Berhenti makan kita. Kita baca Quran. Lepas tu kita tu sebab apa? Itulah sunnah Nabi eh. Kan? Tapi kita ni bila kita dengar imsak, kita pula salah guna imsak tu. Wei makan-makan cepat-cepat. Dah imsak dah ni ha. Cepat-cepat-cepat. Kan? Ha. Dia suruh copek-copek-copek. Lepas tu dia bukan suruh copek baca Quran, dia suruh copek makan tuan-tuan. La ilaha illallah. Kan? Ha, ini yang kita kadang-kadang manusia kena faham bersama. Tu peranan dia imsak ni tuan-tuan. Kita nampak macam simple ya. Padahal sampai azan azan subuh ya betul lah itu memang benar, tapi Nabi SAW aja sebelum azan subuh tu baca Quran. So kita habiskan makan kita cukup prepare tuan-tuan. Ha. Iyalah tuan-tuan. Kita ni manusia, orang Melayu ni sebelum subuh mesti nak terberak. Ha, betul tak? Kalau kita makan sahur sampailah ke azan subuh, ada tak pergi masjid lepas tu? Takkan ada lah. Eh, tapi pula tengah buang air besar dah azan tuan-tuan. Aduh, ada azan pula. Tak yahlah pergi ya. Ha, itu nama dia preparation. Ha, kita kena prepare, kita kena jaga-jaga. Macam sekarang ni kita punya SOP. Boleh kiamulail dekat masjid dengan surau kan, tapi buluh 4 pagi. Marah orang, kenapa lah 4 pagi baru buka? 3 pagi lah buka, 2 pagi lah buka. Tak payah buka, tak payah tutup, buka ya. Saya tanya, abang poi tak? Tak poi, itu masalah itu. Kan dia marah pula kan. Sebab kita nak mengurangkan risiko dalam tempoh kita punya pandemik ni tuan-tuan. Ya, insyaAllah boleh ya, semua dah ada kreativiti masing-masing tuan-tuan. Okay. So, berkaitan tadi, niat tadi, kita clear. Dapat ulang, ulanglah terbaiknya tuan-tuan. InsyaAllah. Bukan susah pun. You know, dulu kita anak-anak kita ada anak kecil tu senang kan, niat puasa tu kan. Sebelum tidur tu tuan-tuan. Okay. So, kemudian kita sahur, itu adalah sunnah Nabi SAW. Cubalah didik diri masing-masing. Kalau Nabi SAW sahur, makan apa? 3 biji kurma tuan-tuan. So, tuan-tuan cubalah buat. Kan? 3 biji kurma insyaAllah. Ustaz bukan 3 biji kurma saya makan ustaz, 3 ulas nasi. Ya, wallahualam tuan-tuan. Ya, orang kita tak tahulah macam mana kan. Ha, eh? Saya tak kata tuan-tuan, saya kata diri saya tuan-tuan. Eh, saya memang tak ada. Saya tengok tuan-tuan ni memang ikut sunnah Nabi betul. Kan? Sahur 3 ulas, buka puasa pun 3 ulas tuan-tuan. Ya. Ha, so kena-kenalah pandai jaga-jaga tuan-tuan. Cuba didik dan diri kita, kita nak ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan. Okey, itu dah clear dah bab sahur. Bila dah sahur tu tuan-tuan, kita kena tahulah perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa tuan-tuan. Ya, ha, vaksin. Ha, kena injet, tak ada batal puasa dah. Janganlah kata pula ustaz, saya boleh lepas kena injet, sebab tu saya buka puasa. La ilaha illallah. Itu bukan tak sengaja, itu sengaja buka tuan-tuan. Ya, tak ada masalah dia tu. Okey. Kemudian dalam membatalkan puasa ni kita tahu benda yang saja kita makan tuan-tuan. Ya, ha, selalunya para isteri lah kena jaga-jaga. Ya, suami ni dia belum tentu iman dia kuat ke tak kuat. Isteri ni dia ada peluang untuk berbuka tak puasa. Kan? Ha, suami dia tak ada peluang. Saya pergi ceramah khusus kahwin, saya kata doket perempuan. Kalau nak tengok lelaki kau tu bertakwa ke tak bertakwa, ataupun lelaki kau tu adalah lelaki atau tidak, tengok dia pada bulan puasa. Kalau dia tak puasa, jangan kahwin dengan dia. Kenapa pula? Sebab dalam hukum Islam, orang yang tak puasa adalah perempuan. Ha, yang lelaki, kalau tak puasa, dia apa dia tu? Perempuan lah sebenarnya. Kan? Head mana keluar ya tuan-tuan? Kan? Wallahualam, boleh keluar head ke kan? Ha, so itu, tapi ada orang marah saya, ustaz jangan macam tu, SM memang sakit. Itu cerita lain tuan-tuan. Sebab kita tidak maklum dari lidah Allah SWT daripada ayat tadi itu disambung dengan rusah-rusah tertentu tuan-tuan. Okay? Rusah yang dibenarkan untuk berbuka puasa ni apa dia? Musafir dengan sakit tuan-tuan. Itu di antara rusah. Tapi pada saya kan, hukum tu tetap hukum lah. Tetapi realiti hari ini musafir, adakah sama musafir kita dengan musafir baginda sallallahu alaihi wasallam? Tak sama kan? Ha, baginda naik unta, baginda naik kuda, kita pun naik kuda juga, wai suku. Kan? Ha, kita pun naik kuda juga, BMW tuan-tuan. So, entahlah. Tak ada alasan lah tuan-tuan.
Kalau kita katakan, wah aku musafir sebab itulah aku buka puasa, kan? Ha, tuan-tuan, cerita dia bukan cerita tentang bab hukum yang membenarkan, tapi kita nak menggantikan balik tu rasa-rasa yang macam mana, kan? Bukan susah, bukan senang nak ganti balik. Tuan-tuan, kita yang lelaki ni, cuba kita tengok masa kita muda-muda dulu, berapa hari kita tinggal puasa. Tuan-tuan, kita semak, tuan-tuan, saya boleh potong kuku lah kalau tuan-tuan kata saya semudah penuh puasa, kan? Ha, tak ada lah saya kata apa, tuan-tuan, kan? Ha, tapi maksudnya adalah waktu kenakalan kita dulu, kan? Bukan jahat, kenakalan yang kita kena ganti. Bila nak ganti tu, Allahu Akbar, ya? Kalau ditakdirkan Allah bagi kita sakit, tuan-tuan, ha, dah habis Ramadan, nak pergi Syawal, lepas tu kita nak ganti, Allah, ya? Ha, selalunya perempuan dah lagi payah, susah nak ganti, tuan-tuan. Ya, sebab apa? Bukan mudah nak ganti. Dapat pula manjang poso yang beranak. Poso beranak, kan? Yang laki ni pun satu, kan? Ha, time poso dia suruh bini dia beranak. Last kali pantang. Dah 30 hari tak boleh poso, tuan-tuan. Ya, saya cakap ni kerana apa? Sehari dua ni ramai kawan-kawan yang perempuan ni, tuan-tuan, dia hantar mesej, ustaz, macam mana nak bayar fidyah? Kenapa pula yang beranak 3 tahun lepas tak ganti-ganti, termasuk tahun lepas? Ha, itu masalah tu, kan? So maknanya kerana apa? Sebab ialah, kan, bukan mudah nak ganti. Kalau bayangkanlah petang bulan puasa yang beranak, 30 hari nak ganti puasa, tuan-tuan, ya? Ha, saya setakat ni alhamdulillah lah, rumah saya jarang beranak bulan puasa, ya? Ha, kalau beranak bulan puasa pun kita susah, kita lelaki ni pun nak nguruskan anak, kan, nak nguruskan bawa dia, bukan mudah, tuan-tuan, ya? Ha, okay, tapi ada orang kata nak buat channel ustaz dah rezeki, betul lah tu, itu dah rezeki lah tu, tapi pada saya itu dipanggil strategi, tuan-tuan yang dirahmati, ya? Wallahualam. Okay, so tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, dalam buat puasa tadi kena tahu, ha, dan kenapa kalau kita tinggalkan tampal tanda hari ni tak puasa, ini puasa, kan, kena beritahu supaya apa, kita ingat akan datang, tuan-tuan. Eh, selalunya kita letak dekat kalender kita yang ada tulis waktu tu, kan, hari ni tak puasa, kan. Ini khusus pada perempuan, bukan khusus pada lelaki, kan? Lelaki pula dia pun cuti, ah ni tak puasa, hari ni tak puasa, manjang tak puasa, ya, tuan-tuan. Okey, seterusnya tuan-tuan dirahmati oleh Allah Taala, dalam bab puasa ini yang kita nak kena kejarkan lagi selain daripada siang hari kita menahan diri daripada lapar dan dahaga, ingat jihad nafsu kita, eh, jihad nafsu kita. Ya, kenapa saya kata yang jihad nafsu? Sebab bulan puasa ni orang dah rajin, dah menahan diri daripada lapar dan dahaga. Tetapi disebabkan nafsu, time buka dia tu, ya Allah, nafsu serakah timbul, tuan-tuan. Ya, nafsu apa? Nafsu mentedarah makan dia tu, tuan-tuan. Ya, sekarang ni apa orang kata, bazar Ramadan, kan? Ha, saya pun pergi juga bazar Ramadan, tuan-tuan. Ya, tuan-tuan janganlah pandang saya macam nanti bila pergi bazar, ustaz penuh kiri kanan, anak ramai, tuan-tuan. Ya, anak ramai, kan? Ha, tuan-tuan kena ingat bukan untuk anak-anak, ya, untuk jiran tetangga disediakan. Ya, wallahu alam. Tapi saya nak beritahu bahawa mudah je kita nak menjadi jaga nafsu kita itu, walau bagaimanapun pastikan jangan datangkan pembaziran, tuan-tuan. Sebab Allah Taala tak suka innamu bazirina kanu ikhwanu syayatin. Ya, kalau kita tak, kita tak, kita beli banyak, tak apa. Tapi rupanya kita bagi sederet lorong tu, kan. Ha, rumah A B C D semua dapat, tuan-tuan. Ha, daripada hujung sampai hujung air soya. Hari ni bagi air soya, besok bagi air soya lagi. Last kali jiran pun kata panjang soya dia ni bagi. Eh, nak buat macam mana? Dah memang dia jual soya rupanya, tuan-tuan. Ya, wallahu a'lam. Okey. So dalam keadaan itu yang kita nak kena jaga dalam nafsu kebencian. Dan seterusnya, tuan-tuan, malam-malam Ramadan itulah yang kita kena imarahkan dengan sebaiknya, tuan-tuan, ya. Antara malam Ramadan yang kita kena imarahkan, solat tarawih. Buatlah 8 ke 10 ke 20 ke, tuan-tuan. Ya, terpulanglah, tuan-tuan. Okey. Tapi kalau boleh, kalau tompek tu buat 8, habis sampai 8. Tompek tu buat 10, habis sampai 10. Tompek tu buat 20, habis sampai 20, tuan-tuan. Dokek sini buat 8. Alhamdulillah. Kalau sini buat 20, esok orang pertama tak datang, tuan-tuan. Ya, wallahualam. Itu keselesaan masing-masing, tuan-tuan. Ya, wallahualam. Kan? Nanti orang kata, apalah ustaz ni, malih betul. Sebab buat 20 rakaat ni, dia kena istiqomah, tuan-tuan. Ya, kena istiqomah tu. Dia kalau nak buat 20 rakaat ni, kalau tuan-tuan, dia pastikan tompek tu tak doket dengan rumah.
kalau dokek dengan rumah dah sampai 8 bini yang tapi saya bang copek sikit kan roti kau dah tutup kan langsung tak payah 20 kan. Nah, itu mana kalau kita buat jauh macam umpamalah saya malas-malas bincang kan dengan sahabat-sahabat saya kata tok oh dengan sahabat panggil datuk kan ha eh tok kita ni kan payang kan kalau di Mekah dengan di Madinah kita rasa nak ibadah tu jago kan memang betul tu kan kalau pergi umrah ke pergi haji memang kan jago. Tapi bila kat Malaysia, ya Allah, kan? Tak tahulah. Jin banyak kat Malaysia ni. Eh? Kita yang jin ke tak tahulah kan. Ha. Sebab saya nak beritahu apa? Kalau kita dapat pergi tempat yang lain, insyaAllah kita boleh jauh sikit, kita boleh mudah buat 20. Saya dulu rajin kalau buat 20 rakaat ni, saya paling suka bila saya diberi tazkirah di Selangor, tuan-tuan. Sebab Selangor kan buat 20 rakaat. Kan memang syok istiqomah 20 rakaat tuan-tuan. Ha, dorang pula 20 rakaat satu apa? Satu rakaat tu satu muka tuan-tuan. Itu memang syok lah. Ha tuan-tuan. Sampai selesai punya tazkirah tu pukul 10:30 tuan-tuan. Ya, ha, tapi syok lah. Ha, dia punya sebab apa? Jauh tuan-tuan. Cubalah kalau pergi Doket Seman Selatan, rumah sekamat. Ha, wallah malam tuan-tuan. Ya, ha, tapi tu pulanglah pada diri masing-masing ya, tapi saya rasa kot dalam SOP kita menetapkan buat rakaat pun kalau ada yang buat 20 pun cari surah yang ringkas-ringkas tuan-tuan ya, sebab kita tahun ni disebabkan pandemik tuan-tuan. So janganlah banyak tanya, banyaklah komplain. Banyak orang nak komplain. Inilah. Dah dapat buka semayang tarawih pun syukurlah tuan-tuan. Ya, ha, dapat yang kita kena syukurkan lagi, tolong pastikan tarawih kita full swing tuan-tuan. Maksud full swing ni daripada hari malam pertama sampai malam akhir ponoh tuan-tuan. Eh, saya harapkan surau ini dia ponoh sampai dekat gelanggang belakang tu tuan-tuan. Ya, insya-Allah. Janganlah malam pertama yo, kan? Malam pertama dia ponoh. Malam yang hujung tu tak ponoh. Rugi kita tuan-tuan. Insya-Allah kalau kita usaha yang terbaik, kita akan dapat yang terbaik tuan-tuan. Okey. Dan tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Taala, yang terakhir, tolong jaga Ramadan kita. Mudah-mudahan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik tuan-tuan, dan kita minta ampun banyak-banyak kepada Allah Taala. Semoga Allah ampunkan dosa-dosa kita, ampunkan dosa kaum keluarga kita, ampunkanlah dosa adik-beradik kita, ampunkanlah dosa jiran tetangga kita, ampunlah dosa sahabat handai kita, dan ampunkanlah dosa mereka-mereka yang umat Islam dan mukminin tuan-tuan, dan sentiasa di bawah lindungan dan rahmat Allah Ta'ala. Okey, mudah-mudahan tuan-tuan, sebab kita risau makin hari makin macam apa yang berlaku tuan-tuan. Ya, bila saya tengok berita di Mesir lain macam pula tuan-tuan. Ya, na'udzubillah min zalik. Dia alihkan mumia tu daripada muzium A ke muzium B. Lain macam majlis yang dibuat tuan-tuan. Na'udzubillah min zalik. Tapi tu negara dia, pandai dia lah tuan-tuan. Kan kau nak azab kan? Tapi itulah. Kau kena azab kat dia tak apa. Kok kono tempias kat kita juga. Ah ha, tu yang kita risau tuan-tuan. Wallahu alam. So doalah yang terbaik. Insya-Allah kita akan dapat yang terbaik dan kita dapat akhiran yang terbaik tuan-tuan. Okey. Jadi tuan-tuan saya mohon maaf saya terpaksa cut awal. Saya nak pergi ke rakaman minta maaf tuan-tuan. Insya-Allah kita akan sambung lagi lah pada akan datang tuan-tuan. Kita jumpa lagi tuan-tuan pada akan datang. Saya mohon maaf salah silap tuan-tuan. Okey. Dan saya rasa mungkin Ramadan tak tahulah jumpa ke tak jumpa lagi kan. So kalau tak jumpa tak apa. Salam Ramadan Al-Mubarak dan selamat Hari Raya tuan-tuan. Jadi sekadar itu saja. Mohon maaf saudara batin. Akhir kalam saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surah ta'ala. Subhanakallah. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu a'lam.